Oke guys, Noti tak akan layan. Layan Laksa Sarawak guys. Tengok Laksa Sarawak guys. Dia pun dah memang beguk guys. Memang terbaik guys. Dia kuah nampak gaya tu mun pekat pak depan kisap je lah. Kita akan cuba guys. Istimewa asal Laksa Sarawak ni ialah yudoh pakai ikan guys. Anu lah istimewa guys. Tanpa tak masa. Ya, tak start guys. Sama belacan guys. Rimui ndangi di daging. Hati lagi guys. Laksa Sarawak guys. Okay guys, apa lagi? Tak start guys. Amin. Sambal guys. Go guys. Dia sebati guys. Memang terbaik guys. Tapi santan ni kurang lah. Kamu mau pakat zit santan ni lagi terbaik guys. Daging guys, daging sapi. Ayo lagi siap. Nang guys.
Okay guys, anu arti video guys, memang padu guys, tapi inolah santan kurang sikit dah kami nak besok. Dah mau pakat nisi santan ni. Lagi terbaik guys. Semua like, share and subscribe guys. Turun guys. Bukan susah pun guys. Senang dah tekan subscribe guys. Bukan bayar pun guys. Okay guys. Turun guys. Terima kasih guys.